Sebenarnya dalam perkahwinan tak ada satu pun perkahwinan yang sempurna. Cuma yang sangat penting adalah saling melengkapi, saling menyempurnakan mana yang tidak sempurna, saling memberi dan sentiasa membantu, sebab lagi banyak kita memberi, sebenarnya lagi banyak kita menerima. Pasangan tu turut sama akan sayang pada kita dan memberi pada kita. Dan jangan mengambil kesempatan pula lah atas perkahwinan, atas kebaikan pasangan. Dua-dua pun tak sempurna, dua-dua pun tak perfect. Tapi bergabunglah untuk menjadi yang sempurna. Ketenangan hati, tu je. So, kalau you nak kaya, you kahwin dengan orang semua nak kaya, for me, that is wrong. Betul? You're not powerful enough as a woman. Bila you kahwin, you tahu sebenarnya hati you dah ada yang dijaga. So, you fokus kat benda lain lah. Dah berjaya dalam hidup, you nak kaya, you work for it yourself. Kebahagiaan, ketenangan hati tu sangat penting. I don't expect to be happy ever after, but I expect someone to accompany me untuk melalui kehidupan bersama, susah senang bersama, yang boleh jadi peneman kita, yang sentiasa ada dengan kita sehingga akhir hayat kita. Expectation dalam perkahwinan bagi saya adalah bahagia sepanjang masa dengan pasangan hidup kita dan tak ada apa-apa masalah. Okay, actually memanglah kan, bila kita dah kahwin, kita expect, wah, kita akan bahagia, perjalanan kehidupan kita tu akan smooth je. Expectation yang kedua, mungkin daripada segi kewangan, memanglah akan ada kita macam risau sebab, boleh ke nak survive ke? Bagi aku, perkahwinan ni adalah satu proses pembelajaran. Apa kita nak belajar? Kita nak belajar memahami, belajar ketenangan dan belajar bekerjasama. Bagi aku adalah pentingnya untuk faham, untuk tenang dan bekerjasama. Sebab kita nak faham kita punya pasangan, situasi, kewangan, macam-macam kita nak kena faham. Sebab bila kita dah kahwin, automatik totally lain. Lain daripada apa yang kita sangka. Kedua, kita kena tenang. Kita kena tenang mengawal situasi tu tadi. Okay? Bila sesuatu terjadi, kita kena tenang, relax. Yang terakhir adalah kerjasama. Kita dalam bila dah berkahwin, kita tak boleh nak sorang-sorang. Kita tak boleh nak ikut kepala kau. Kita tak boleh ikut kepala dia je. Bila dah faham, bila dah tenang, bila dah ada kerjasama tadi, perjalanan insya-Allah akan lebih lancar. Mestilah saya inginkan kehidupan yang lebih selesa, kehidupan yang lebih teratur, kehidupan yang lebih tenang. Macam orang lain juga, saya mengharapkan pasangan saya sanggup berkongsi aspirasi yang sama dalam menjalani kehidupan seharian. Tetapi bila kita dah buat keputusan untuk berkahwin, segala dugaan, segala cabaran, segala rintangan mahupun kebahagiaan, kita kena tempuhi bersama. Itulah perkahwinan. When it comes to marriage expectation, I try to reduce my expectation and leave it to Allah Subhanahu Wa Taala. Leave it everything to Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tak bermakna saya tak ada usaha. Of course ada usaha. So, saya akan usaha dari segi perbuatan, dari segi doa. Tapi selebihnya saya letak kepercayaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab baik ataupun buruk daripada dia pasti ada hikmah. And of course, I hope my marriage will last till jannah. Amin. Of course dalam perkahwinan semua orang nak satu benda yang positif, yang best-best in life. Tapi kesempurnaan tu memang tak ada dalam mana-mana marriage pun. Betul. So expectation, saya setuju. Expectation untuk sempurna dalam marriage tu tak ada. Tapi kita sendiri yang buatkan dia sempurna. Husband and wife pun korang kena plan. Okay, dalam marriage kita ni, apa yang kita nak akan datang, apa yang kita nak dapat, nak kejar impian tu sama-sama. Expectation dalam marriage tu, kita tak boleh nak sama je. Oh, dia buat kerja dia, kita dengan kerja kita, dan hari-hari jumpa anak macam tu je. Dia akan jadi boring. Yes. Seriously. After 3 tahun, kau akan rasa macam boringnya. So, we need to have new goals.